awak ada that apa dewi look. Okey. Tapi dalam gambar ni pose awak ni saya terganggu sikit. Dia macam pose 80-an. Dan awak diberi masa 3 minit tapi nampaknya kurang menyerlah. Mana ada gambar tu macam 80-an? Gambar tu saya ambil tahun 2016 tu. Tahun depan. Ini lebih kepada terlalu supermodel punya look sangat. Mungkin you kena lebih fleksibel. Untuk konsep begini tak diperlukan sebegitu pose kerana kita tak nampak wajah awak yang sepenuhnya. Yeah. Oh, tentang tu saya sebenarnya kurang yakin dengan wajah saya sebab daripada kecil kawan-kawan saya cakap muka saya pecah. Saya rasa pos anda juga membantu dengan senyuman yang manis. Awak mengambil advantage awak di mana awak mempunyai barisan gigi yang cantik. Saya nak gosok gigi kejap, boleh tak? Saya tak puas hati sebab ramai yang cakap gambar saya nampak macam gangster. Saya rasa tak. Itu memang life saya. You punya renungan mata, kita nak tunjukkan sweetness kita, you know, kecantikan kita. Tetapi kali ini nampaknya awak kelihatan garang. Sangat garang, macam keras. Mata awak nampak penat. Walau awak penat sekalipun, awak tak boleh tunjuk. Depan kamera kita kena ada cahaya sikit. Tetapi kat sini nampak kusam. Mata nampak penat. Pos awak pun walaupun you cuba nak sweet tetapi tidak. Kerana apa? Kerana mata tu tidak sampai. Banyak lagi ke soalan, Kak Ira? Lips you dah cukup. Sexy you look dah. Sexy. Cantik dah. You don't have to tambahkan dengan posing macam tu. Kena variasi sikit. Baidri, ini bukan seksi. Ini ketumbuhan sejak lahir. Apapun saya minat care you. I was born from Fiona. Oh, the medley.